Hazana Renovation. Untuk rumah ketiga ni pula, bahagian renovation kepada dia punya kabinet dan penggunaan kabinetnya tadi yang sebelum ni penggunaan macam black gold gitu, tapi yang ini menggunakan jenis white, and then bahagian bawah dia gunakan macam blue navy punya style. So combination di antara blue navy dan juga white tu memang matching lah untuk rumah ni, dan dia nampak sangat-sangat luas di sini. And then kita akan tengok kepada Khazanah Renovation punya style untuk dia punya ceiling. Dia akan guna macam jenis apa? Macam longkang-longkang gitu. Ini warna hitam ini, dia strip, ada dua strip di sini. Seterusnya bahagian sini pula untuk ceiling dia ni. Rumah Tasik Mas ini mempunyai keluasan 800 hingga 850 square feet, dan pada bahagian dry kitchen cabinet menggunakan akrilik putih dan biru bagi mencerahkan serta meluaskan lagi ruangan rumah. Tabletop pula iaitu marble quad stone. Kelebihan Khazanah Renovation iaitu pada corner dish basket. Serta sink material menggunakan grey nano sink. Sliding door menggunakan powder coated. Tabletop concrete black marble color dan juga cabinet melamin. Dan ceiling menggunakan L-box type ceiling serta sunken black strip ceiling. Salam sejahtera, saya Azman. So, ini saya punya apartment, Residen Tasik Mas, rumah mempunyai milik. First sekali saya ucapkan terima kasih kepada Khazanah Kitchen yang telah menyiapkan rumah saya. So, saya telah mengubah kitchen kabinet dengan Khazanah Kitchen. Package yang saya ambil adalah dry kitchen kabinet and juga wet kitchen and also ceiling yang nice. Material yang saya pilih adalah akrilik lah. So dekat sini ada dua color lah, white color dengan blue color. Saya suggest kepada customer yang lain, jika ingin mengambil dengan Khazanah kitchen cabinet, so dekat sini banyak promotion. Yang last time saya ambil adalah Chinese New Year, so akan ada lagi promotion yang hebat lah, okay, daripada Khazanah Kitchen. So banyak free gift yang akan dapat lah daripada dia. Sekiranya korang ingin membuat sebarang ID dekat rumah ataupun aiming kepada rumah mampu milik itu untuk renovation rumah, termasuklah cabinet kitchen, wet kitchen, dry kitchen, living room, bedroom, semua sekali termasuk ceiling and flooring, korang bolehlah contact kepada Khazanah Renovation. Terima kasih banyak. Thank you very much for watching. See you next time.